Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera kepada bangsa Wallabris Clan. Ramai yang bertanyakan saya tentang isu pelis ini. Apa yang terjadi sebenarnya? Kenapa tindakan itu diambil? Dan bila PAS membuat ketetapan baru memecat ketiga-tiga orang adun yang telah menyatakan SD tersebut, lagilah orang bertanya dengan saya, apa yang telah berlaku? Jujur saya cakap tuan-tuan dan sekalian, saya ada beberapa teori, ada beberapa cerita. Tetapi satu pun saya tak nak ceritakan kepada anda, kerana, iyalah saya pun tak pasti sebenarnya apa yang selain berlaku kita intro dulu la, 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 la. cerita macam ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian dunia politik kita memang betul betul tak akan tenanglah selagi kerajaan mandani ini berkuasa selagi itulah kita tak akan tenang selagi pembangkang itu macam tu perangainya selagi itu juga kita tidak akan tenang dan macam yang kita lihat sekarang ini macam ada ura-ura yang sangat besar berlaku dekat dua buah negeri yang pertama dekat Pahang konon-kononnya mungkin akan berlaku PRN dan sebagainya sebab hari itu tersebarlah satu spekulasi ketika Menteri Besar Pahang iaitu Wan Rosdi bertemu atau memengadap Sultan Pahang, Sultan Abdullah dan sekarang ini dekat polis pula tuan-tuan sekalian. -tuan -tuan, kita semua tahu memang berlaku satu pergolakan di mana saya telah bawakan kepada anda semalam tentang berita lapan orang ADUN polis telah menghantarkan SD kepada Raja Polis untuk menyatakan mereka menarik kembali sokongan daripada Cikgu Syukri Ramli selaku Menteri Besar polis. Di mana daripada lapan orang itu, lima daripadanya dari Bersatu dan of course lah tiga daripadanya ialah dari PAS iaitu Adun Guar Sanji, Adun Bintong dan juga Adun Choping. Dan berita ini memang boleh katakan menggagalkan jugalah sebab pelis ni dapat orang je pun. Lapan orang pun boleh duduk berantakan macam tu kan. Dan kita pun nak cari juga apa masalah je. Apa yang berlaku sampai 8 orang adun itu menarik sokongan kembali dari Cikgu Syukri sebagai Menteri Besar Pelis. Apa isu sebenarnya? Saya ada dengar banyak versi tau. Ada versi yang mengatakan bahawa memang terdapat keadaan di mana ada orang yang lapar kuasa yang tak sabar nak berkuasa. Mereka rasa cikgu Syukri itu patut diturunkan awal dan orang lain take over. Ada juga versi yang dikatakan macam sangkut paut dengan istana polis yang ini saya tak dapat sahkan. Tapi all and all yang paling utama sekali tuan-tuan sekalian ialah sekarang ini memang berlaku pergelakan dekat polis. 8 orang adun telah menghantarkan SD kepada Raja Polis untuk menarik kembali sokongan daripada uh, Cikgu Syukri setaku Menteri Besar. Dan lagi sekali saya nak sampaikan kepada anda, pelis ini cuma ada 15 dun saja, Di mana daripada 15 dun itu, 14 daripadanya telah dimenangi oleh Perikat Rasional. 9 daripada PAS dan juga 5 daripada Bersatu Manakala baki satu lagi ialah calon PKR, wakil PKR. Jadi, kalaulah berlaku perubahan MB pun dan sebagainya, kerajaan masih lagi kerajaan Perikatan Nasional kat Perlis. Cuma ialah, Benda tiba-tiba nak keluarkan SD Nak tarik balik sokongan kepada MB dan sebagainya Benda tu macam agak kelakar juga Dan memang tidak sepatutnya berlaku PAS awal-awal lagi telah melakukan kenyataan Menerusi Pesuruh Jaya PAS Perlis Yang telah menggesa dan mengarahkan Semua adun-adun dari Perlis Untuk menyatakan sokongan kepada MB Perlis sekarang ini Iaitu Cikgu Syukri tanpa berbelah bagi Jangan pening sekalian di sana Jangan pening kuali sini Kau kena nyatakan sokongan terhadap MB Perlis yang ada sekarang ini Itu saja. Tetapi itulah kita tak dengar apa pernyataan rasmi dari bersatu lagi. Sebab sekarang lima-lima adu bersatu itu bersatu hati tau untuk bagi SD nak jatuhkan Cikgu Shukri. Jadi saya nak tahu juga, adakah tindakan lima orang bersatu ini, lima orang adu bersatu ini kan, merupakan tindakan peribadi mereka yang dok bincang sama mereka dan tiba-tiba kata, okey fine lah kita jatuhkan Cikgu Shukri, ataupun ianya merupakan arahan dari pucuk kepimpinan bersatu itu sendiri. Anda kata kalau ini merupakan satu perbuatan peribadi dan bersatu kena keluarkan statement lah. Nyatakan mereka tak setuju dengan tindakan lima orang itu. Lima orang ini akan dikenakan tindakan kerana telah menggegarkan ataupun telah melemahkan kerajaan negeri perikatan nasional sebagainya. Tapi anda kata kalau ini merupakan satu perbuatan yang direstui oleh bersatu, direstui oleh pucuk pimpinan bersatu, maka cakap terus terang, PAS memang kena betul-betul consider hubungan baik mereka dengan bersatu sama ini kerana bersatu Perlihatannya macam nak tikam belakang dan ini tidak boleh dibiarkan. Benda pengkhianatan seperti ini tidak boleh dimaafkan. Dan pada semalam tuan-tuan dan puan-puan sekalian, PAS Pusat telah mengeluarkan satu kenyataan rasmi di mana mereka telah menggugurkan keahlian tiga orang adun PAS yang bersama sama bersatu untuk menyantarkan SD bagi menjatuhkan Cikgu Syukri itu. Iaitu kepada saat Seman iaitu Adun Cuping, Fakr Anwar bin Ismail Adun Bintong dan juga Memeriduan bin Hashim Adun Guasanji. Ketiga-tiga mereka ini, keahlian mereka telah tergugur secara automatik kerana mereka telah dikatakan melanggar ketetapan 15A dalam peraturan PAS di mana antara lain fasal 15A ataupun bahagian keberhentian ahli bandar perundangan ini secara asasnya menyatakan ada empat perkara lah yang menyebabkan mereka ini boleh terhenti keahlian. Yang pertamanya sama ada mereka ini menyertai atau menyatakan sokongan kepada suatu parti atau pakatan politik yang tidak dianggotai oleh PAS atau menyertai atau menyatakan sokongan kepada mana-mana pihak yang bertentangan dengan arahan atau pendirian parti atau memilih untuk menjadi ahli Dewan Rakyat ataupun ahli Dewan Undang Negeri atau ahli Dewan Negeri Bebas atau menyatakan pendirian atau melakukan sebarang tindakan yang menyalahi atau merugikan kepentingan parti di mana mana-mana satu lah kan mereka ini akan dikeluarkan ataupun digugurkan daripada menjadi adun PAS dan juga digugurkan daripada menjadi ahli PAS secara asasnya sayanglah benda sebenarnya tuan-tuan sekalian terutamanya Rizwan Hashim saya kenal peribadi dengan Rizwan ini dan dia seorang yang baik dia seorang kira macam tokoh pemuda masa depan lah kalau ikutkan saya tak faham dan saya belum dapat berhubungan dengan beliau lagi tentang mengapakah dia ambil tindakan tersebut. Tetapi itulah bagi saya sayanglah. Rizwan Hashim ini ialah masa depan pemuda sebenarnya. Dia seorang yang bagus, buat kerja dan sebagainya dan seorang yang saya kira sangat-sangat berpotensi lah. Tetapi bila jadi macam ni, saya tertanya-tanya juga kenapa dia buat apa yang dia buat? Kenapa dia bernyatakan sokongan untuk menghantarkan SD bagi menjatuhkan cikgu Syukri? Apa sebab sebenarnya? Yang ini kita nak tahu sebenarnya tuan-tuan sekalian. Itu yang kita nak tahu apa punca sebenarnya berlaku dekat polis. Adakah ini disebabkan oleh perebutan kuasa ataupun adakah betul benda ini melibatkan istana polis dan sebagainya, kita tak tahu. Jadi selagi benda ini tidak diterangkan dengan jelas oleh pihak-pihak yang terlibat, maka secara asasnya memang susah untuk kita buat sebarang kesimpulan ataupun hipotesis mengapakah semua ini boleh terjadi. Tetapi apa-apa pun, ramai yang memuji. Alih-alih pas kebanyakannya memuji tindakan daripada badan perhubungan PAS ini kerana secara asasnya mereka mesti tidak tegas untuk mengeluarkan mana-mana pihak yang dikatakan mengkhianat kepada arahan parti sebagainya. Jadi ini merupakan satu tindakan terpuji bagi ahli-ahli PAS lah. Bagi saya, ya, ini boleh terpuji. Memang PAS memang patut mempertahankan kedudukan mereka. Tetapi dalam masa yang sama juga, benda ini boleh juga sedikit sebanyak backfire pada kita. Sebab ialah, Dulu kita juga terlibat dengan langkah Sheraton lah, langkah Dubai dan sebagainya yang menyaksikan sebahagian daripada geng -gen lawan dahulu menyatakan sokongan daripada kita dan kita boleh membentuk kerajaan atau melukis langkah Dubai tak sempat jadi kerajaan. Dan bila jadi macam ni, bila kita memecat ataupun menggugurkan keahlian mana-mana adun dan sebagainya kerana tak ikut arahan parti, maka selepas ini kita sudah tidak ada lokal standai. Sekiranya, kalaulah berlaku peristiwa yang membolehkan tebuk atap itu berlaku sekali lagi. Ya politik negeri kita dinamik tuan-tuan sekalian. Macam-macam benda boleh dijadikan. Saya bukan kata saya tak sokong tindakan PAS. Saya okey je tak masalah. Cumanya benda ini akan backfire kalau tak jaga betul-betul. Tetapi itulah bagi saya untuk kita meleraikan segala simpulan, meleraikan segala ikatan yang menjerut ini, benda-benda yang menyebabkan kita confused apa terjadi sebenarnya, maka pihak-pihak yang berkepentingan dengan polis ini, bukan cikgu syukri eh, orang lain. Pihak yang berkepentingan dengan polis perlulah memberikan penjelasan tentang apa sebenarnya yang berlaku dekat polis so that seluruh masyarakat boleh faham. Sebab apa yang berlaku dekat polis ini bukan sekadar orang polis dia tahu. Benda ini akan merebak ke seluruh negara dan benda ini juga akan menjadi satu litmus test kepada sejauh mana PAS mampu untuk mengawal situasi dan juga mengawal keadaan yang kontroversi seperti ini. Tetapi at the end of the day, kita cakap terus teranglah. Lagi sekali saya beritahu, seandainya kalaulah tindakan lima orang ahli Uh, Dewan Dukungan Negeri Bersatu ini menarik sokongan dengan mantakan SD itu tidak mendapat restu daripada kepimpinan Bersatu maka Bersatu kena keluarkan statement mereka ini buat kerja tak ada tanya kita sebagainya tapi andai kata kalaulah mereka ini buat keputusan dengan mendapat restu daripada kepimpinan Bersatu maka PAS seriously kena consider kerjasama dengan Bersatu adalah lebih baik sebenarnya PAS ini bergabung dengan AMNO yang amno ori lah bukan undang mantap kan amno yang betul-betul amno -betul untuk membentuk kembali mufakat nasional sebab sekurang-kurangnya amno ini ada akaun B bersatu ini minta Mahu cakap tak ada akaun B pun masalahnya mereka cuma ada kepimpinan mereka tak ada akaun B jadi benda macam inilah yang akan menyebabkan berat kepada PAS pada masa akan datang terutamanya nak usaha kita mengambil alih balik kerajaan daripada tampuk kepimpinan madani yang sebagai semakin, semakin merosakkan ini tetapi itulah apa-apa pun benda ini memang sangat rumit untuk dibincangkan kita harap terdapat penjelasan dari pihak-pihak berkepentingan selepas ini. Jika tidak, jangan salahkan rakyat kalau rakyat terus berspekulasi. After all, ini zaman IT bang. Zaman moden macam ni, berita-berita tak kira betul atau salah, tersebar dengan cepat je tau. Jadi, kena kawal api sebelum ia nyemarak. Boleh faham? Dengar sini kawan-kawanku sekampung. Aku berharap, janganlah hendaknya. Ada lagi manusia yang seperti ini di tanah air kita. Kerana... Manusia yang seperti inilah yang akan merusakkan keturunan kita.